Assalamualaikum. Hari ni Cik Noor nak tunjuk satu resepi istimewa dari Kelantan. Resepi ketupat sotong. Bahan-bahan yang kita perlukan sangat simple, sangat mudah. Pertama sekali kita perlukan sotong. Lagi cantik kalau sotong yang bersaiz-besar ya. Kita tak perlu potong, cuma bersihkan bahagian dalamnya. Kepalanya kita simpan. Ya. Yeah? Okey. Pulut kita rendam seketika. Daun pandan, santan kara, gula Melaka atau gula kabung, garam untuk menambahkan rasa lemak ya, dan lidi. Lidi ini gunakan untuk mencucuk sotong yang disumbat nanti. Dan air secukupnya. Okey, mula-mula kita ambil sotong. Kita masukkan pulut yang direndam tadi ya. Kita masukkan ukurannya separuh badan sotong sahaja, sebab pulut tu akan mengembang. Kita masukkan kepala sotong. Kita masukkan separuh ya. Dan selepas itu kita kemaskan dengan lidi tadi. Tujuannya ialah supaya pulut tidak terkeluar selepas masak nanti. Seperti ini ya. Inilah hasilnya. Tak perlu banyak sangat pulut tu, sebab nanti pulut tu kembang. Kita masukkan air. Daun pandan dan gula Melaka ya. Kita tunggu sehingga mendidih ya. Kemudian kita masukkan santan. Resepi ini cukup senang ya, sangat senang. Kita kacau rata. Selepas itu, kita masukkan sotong sumbat tadi. Cukup mudah. Kita masukkan satu persatu. Kita tunggu sehingga kuah dipekat. Kita masukkan sedikit garam untuk menambahkan rasa lemak. Kita kacau-kacau. Kuah sotong kita dah ikat ya. Bolehlah kita tutupkan api. Ketupat sotong versi Kelantan siap. Ketupat sotong versi Kelantan siap.